Lebih ramai orang asli disasar untuk menyerlah dalam bidang pendidikan dan perniagaan kelak sekiranya kerajaan di bawah pimpinan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob terpilih untuk mentadbir negara. Perdana Menteri itu berkata dalam bajet 2023 yang dibentangkan bulan lalu, sebanyak RM305 juta diperuntukkan untuk meningkatkan taraf hidup komuniti itu sekaligus angka tertinggi pernah diberikan. Menurutnya, pelbagai beasiswa ditawarkan termasuk menerusi Majlis Amanah Rakyat MARA untuk memastikan taraf pendidikan orang asli berada di tahap tertinggi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri Majlis Ngeteh Santai Orang Kita di Perkampungan Orang Asli Kampung Bongkok di Bera pada Jumaat. Ismail Sabri yang juga calon Barisan Nasional BN Parlimen Bera berkata, kerajaan juga giat menganjurkan pelbagai program keusahawanan untuk masyarakat orang asli. Katanya warga muda orang asli digalakkan untuk menjadi usahawan bagi meningkatkan ekonomi domestik dengan melibatkan diri dalam pelbagai program anjuran agensi berkaitan. Bonus Lazada menyebelah pada 11 November.